dengan Encik Adam? Baik je. Oh, dah ada update. Hai Maya, how are you? Buat minta tukar kali sikit. Ini ada kali yang jodoh suka tu. Just ada. Seriously? Eh, Encik Adam, boleh saya tanya? Dia jat lain eh? 24. Lusin. Can I get it by tomorrow on Saturday? Just tukar kali.